bersama saya lagi dalam Alright NOPOT CHANNEL hari ini kita ingin sampaikan berita baik yang baru diumumkan oleh YB Rafizi Ramli ya ketika dalam jelajah madani di negeri sembilan dan apa yang lebih menarik juga adalah YB Rafizi Ramli memburus otak-otak lebai-lebai termasuk juga lebai baru tuan Dr Mahathir, sahabat-sahabat semua. Jadi menarik untuk kita dengar ya kenyataan dan juga ucapan padu daripada YB Rafizi Ramli ini. Tapi sebelum kita teruskan, jangan lupa juga untuk terus support Orenope Channel dengan cara tekan butang subscribe, like dan share sembari so kita tonton bersama ucapan terbaik daripada YB Rafizi Ramli. Kita jumpa, kita jumpa sekali lagi dalam kita pilihan dalam. raya negeri pula. Dan um, ia sesuatu yang penting Walaupun setakat ini Tanda-tandanya menunjukkan bahawa Kerajaan Perpaduan Pakatan Harapan, Barisan Nasional InsyaAllah tidak ada masalah lah untuk mengekalkan Kerajaan Negeri Sembilan Tapi kita jangan ambil mudah Kita jangan ambil mudah kerana kita sedang melalui satu zaman peralihan Yang mana Emosi dimainkan sehingga dia menutup Logik dan kewarasan kita Sebab dia soal <coughs> Saya demam dengan batuk ni tau um, Kalau hilang suara lepas ni aku balik terus Kerana kita berdepan dengan lawan kita Yang tidak akan berbincang soal kesejahteraan rakyat, tak mau terima soal macam mana cara kita nak menyelesaikan masalah rakyat. Yang penting bagi mereka ialah kuasa atas alasan semata-mata bahawa kerajaan perpaduan yang ada sekarang ini tidak mewakili Melayu. Yang itu yang akan diulang berkali-kali. Saya tak pernah ulas dari-dari dari sebelum ini dan bila saya berceramah ni, bukan saya berceramah yang dekat Sri Tanjung ni lah. Saya berceramah dekat Facebook lah, dekat Twitter lah, dekat TikTok lah. Jadi ramai lagi yang menonton. Eh, tak, apa, tak apa, tak apa. Belum hilang suara. Ha, bila hilang suara, saya cari air. Saya tak pernah ulas sebelum ini tentang satu-satunya modal kempen Perikatan Nasional. Modal kempen perikatan nasional ialah orang Melayu kena bangkit kerana kerajaan perpaduan yang ada ni Pakatan Harapan, Barisan Nasional, GPS, GRS dan parti-parti lain ini tidak melambangkan dan mewakili Melayu di negara ini jadi Melayu telah hilang kuasa. Tambah pula bila bakal mursyidul ampas yang baru Tun Mahathir pun ulang yang sama. Gelak. <laughs> Jadi sebab itu Memang kita ada segelintir daripada rakyat kita Yang dia tutup terus sebarang hujah, sebarang perbincangan Dia tak tengok kepada fakta pun Dia tahu bahawa kita mesti bangkit tukar kerajaan ini Kerana kita nak kerajaan yang Melayu Mula-mula ya? sekali, awal-awal sekali saya nak tanya dari mana dia sakau modal ini yang dia kata kerajaan perpaduan ini tidak mendapat sokongan Melayu oleh itu dia tidak mewakili Melayu. Ada orang boleh beritahu tak? eh. Oh, Prabah memang lah tak. Yang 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 kat luar ni, ini yang walaun yang dok komen ni. Tolong komen sikit dari mana kau orang sakau fakta kata bahawa berdasarkan keputusan pilihan raya umum yang lepas, kerajaan perpaduan yang ada sekarang ini tidak mendapat sokongan majoriti Melayu dan oleh itu tidak mewakili Melayu. Sebab ini satu je tau modal perikatan nasional ni. Satu ni je. Dia tak erti mengira, saudara-saudari. Berapa undi Melayu di Semenanjung yang diberikan kepada calon-calon Pakatan Harapan dalam PRU yang lepas? Oh, ah, orang Seri Tanjung pun tak ambil tahu ni. 25%. Berapa undi Melayu kepada barisan nasional yang diberikan kepada calon-calon barisan nasional di Semenanjung dalam PRU yang lepas? 29%. Ada negeri yang Pakatan Harapan berada di depan sedikit, ada negeri yang Barisan Nasional berada di depan sedikit. Campur dua-dua, 25% undi Melayu di semenanjung kepada Pakatan Harapan, 29% undi Melayu kepada Barisan Nasional. Cuba kira, 25 campur 29 berapa? 54%. Peratus. Berapa undi Melayu kepada Perikatan Nasional dalam pilihan raya umum yang lepas? 48%. Empat puluh lapan, saya rasa tak sampai. Empat puluh enam, empat puluh enam peratus. Ni, cuba kira lima puluh empat dengan empat puluh enam ni yang mana lebih tinggi ni? Tapi masalah lah sebab dalam kepala Muhyiddin Yassin, dia pergi jumpa menghadap yang di Pertuan Agong. Dia tak cukup angka pun, Haji Hadi dah kata cukup jumlah lah. Sebab dia bukan kira-kira sangat pun. Saya tak pernah jawab saudara-saudari. Sebab saya nak tengok sampai mana dia nak main modal perkauman ni. Dan angka 46% Melayu yang didapati oleh Perikatan Nasional itu, angka itu pun diherot ataupun dipengaruhi oleh undi mereka di beberapa negeri je. Negeri-negeri itu adalah negeri Terengganu, negeri Kelantan, negeri Kedah, sebahagian Pulau Pinang dan sebahagian Perak. Dan negeri-negeri ini, ah, salahnya itu sebahagiannya salah Pakatan Harapan jugalah. Kerana kalau di Kelantan dengan Terengganu, Memang pakatan harapan tidak bertapak dengan baik, maka undi Melayu kepada pakatan harapan di Kelantan dengan Terengganu lebih kurang 10%. Kalau di Kedah, di Pulau Pinang dan sebahagian Perak, kalau Kedah undi pakatan harapan dengan undi Barisan Nasional lebih kurang sama banyak undi Melayu. Di Pulau Pinang pun macam itu, di Perak pun macam itu. Jadi undi yang 46% yang dia dapat itu di Semenanjung, ini tak campur lagi undi kepada kerajaan perpaduan daripada Melayu, Bumi Putera, di Sabah, di Sarawak. Jadi kok mananya dia kata, kerajaan perpaduan yang ada sekarang ini tidak melambangkan perwakilan Melayu. Majoriti Melayu dalam pilihan raya umum yang lepas sebenarnya memberikan undi kepada kerajaan perpaduan yang ada. Sebab itu saya berharap dan yakin sebenarnya dalam pilihan raya negeri-negeri yang ada sekarang paling kurang di negeri-negeri yang kita telah bertapak lama seperti negeri sembilan, Selangor dan Pulau Pinang, saya yakin undi Melayu Kerajaan Perpaduan akan mengatasi undi Melayu daripada Perikatan Nasional insyaAllah. Saya nak tunggu Muhyiddin ke, Haji Adi ke, Mak Jagan ke. Saya nak tunggu kok mana dia nak pusing ni. Fakta itu jelas. Macam mana kita dapat fakta itu. Dan kenapa saya tak sebut benda ini awal-awal lepas keluar keputusan pilihan raya umum. Sebab kita tunggu keputusan rasmi daripada SPR. Keputusan rasmi daripada SPR memberikan perincian undi mengikut umur dan saluran di seluruh negara. Daripada situ setiap saluran kita tahu berapa peratus pengundi Melayu, berapa Cina, berapa India. Daripada itulah kita boleh kira keseluruhan negara, berapa peratus kepada Pakatan Harapan undi Melayunya, berapa peratus kepada Barisan Nasional dan berapa peratus kepada perikatan nasional. Jadi kepada yang muda-muda ni, oi, tengoklah sikit faktanya. Jangan ikut bulat-bulat permainan emosi daripada perikatan nasional sebab kita tahu itu satu-satunya modal politik yang mereka ada sebab dia tak boleh dah bincang benda yang lain. Kalau masuk pilihan raya negeri ni contohnya dia nak berdebat dan berkempen dengan kita soal kejayaan membangunkan negeri-negeri dan memberi kesejahteraan kepada rakyat. Kita boleh tunjuk Selangor. Kita boleh tunjuk Pulau Pinang. Dan kita boleh tunjukkan prestasi saudara Amin dan kerajaan sejak mengambil alih daripada syarikat-syarikat kerajaan negeri yang tak untung, sekarang untung dan bagi sumbangan. Kita boleh tunjukkan macam mana Negeri Sembilan yang peruntukan daripada kerajaan persekutuan lebih rendah daripada Kelantan, rendah daripada Terengganu, rendah daripada Kedah. Tapi hasilnya rakyat di negeri sembilan walaupun taklah sekaya di Pulau Pinang ataupun di Selangor, tapi dia jauh lebih kaya daripada Kelantan, Terengganu dan Kedah. Kita boleh bandingkan prestasi contohnya. Walaupun di Negeri Sembilan, tidak ada satu pun projek besar kerajaan persekutuan selama ini berbanding dengan Kedah. Di selatan Kedah itu kerajaan persekutuan selama ini telah melaburkan berpuluh-puluh bilion ringgit untuk bawa industri daripada seluruh dunia, industri elektronik pergi ke Kulim. Ah bab lah ni yang mana walaun mana walaun. Oh, sikit-sikit dia kata, oh, Kedah ada prestasi ekspor yang baik. Oh, Kedah ekspor begini. Sanusi dia ulang inilah. Lain kali nak berdebat, bagilah fakta yang menyeluruh. Sebab hasil ekspor, hasil industri dari Kedah itu, bukannya datang daripada kawasan-kawasan yang dibangunkan oleh kerajaan negeri. Ia hasil daripada pelaburan kerajaan persekutuan kerana dalam Kedah itu ada satu kawasan yang diberi tumpuan khusus oleh kerajaan persekutuan yang dipanggil Kulim High Tech Park. Jadi bila ada pelabur daripada luar negara, dia nak masuk ke Malaysia, dia kata saya nak melabur dalam sektor elektronik, maka kerajaan persekutuan beritahu sila pergi ke Kedah. Bukan Sanusi, bayangkan Sanusi tu, saudara sedari cuba bayangkan Sanusi pergi jumpa Elon Musk. Bayangkan Sanusi nak yakinkan Elon Musk datang melabur kat Malaysia. Ingat boleh tak? Ah, Sanusi. Nanti dia komen gigi Elon Musk. Macam dia komen gigi saya. Jadi kena fikir akal. Bayangkan Sanusi nak bawa pelabur-pelabur. Setakat ini pelabur yang dia bawa dah kena tangkap. Sedari-sedari. Pelabur yang dia bawa dah kena tangkap sebab sekarang ini dia siasat atas kecurian hasil bumi rakyat negeri Kedah sendiri, nadir bumi. Jadi sebab itu, banding negeri sembilan dengan Kedah. Kedah Kerajaan Persekutuan Bino Tapak Estate per Perindustrian Elektronik Modern. Bawa syarikat-syarikat besar, letak dekat situ. Itu pun banding Negeri Sembilan dengan tak ada apa-apa projek persekutuan macam itu pun Negeri Sembilan lebih kaya daripada Kedah saya sendiri. Sebab itu saya kata dan saudara Amin tahu bahawa salah satu sumbangan yang saya boleh buat sebagai Menteri Ekonomi kerana itu menjadi amanah dan tanggungjawab saya menguruskan pembangunan setiap negeri dan wilayah-wilayah daripada perspektif persekutuan. Saya dah maklumkan kepada YB Amin. Malah saya juga maklumkan kepada Yang Tuan sebenarnya. Kita kena perbaiki keadaannya yang mana semua negeri-negeri lain di semenanjung ini semua berada di dalam wilayah koridor pembangunan ekonomi yang dibiayai khusus oleh projek-projek persekutuan. Kelantan, Terengganu, Pahang Johor ini dalam wilayah koridor ekonomi timur. Perak, Pulau Pinang, Kedah, Perlis ini dalam wilayah ekonomi utara. Nogori, Yilek, tak ada. Melaka, tak ada. Dua negeri ini tak termasuk. Selangor tak apalah. Selangor dah pun ada enjin pertumbuhan dia sendiri. Sebab itu saudara-saudari, insyaAllah kita akan pastikan dalam tahun-tahun yang akan datang, negeri sembilan, termasuklah juga Melaka, tidak lagi tertinggal kerana mereka tak masuk dalam koridor-koridor ini. Insya Allah kita usahakan satu pelan pembangunan yang lebih menyeluruh, yang boleh menyatukan sumber dan tumpuan kerajaan persekutuan, diselaraskan pula dengan perancangan daripada kerajaan negeri. Supaya Negeri Sembilan dan Melaka juga insyaAllah berada di dalam keistimewaan-keistimewaan yang sekarang ini ada di Kedah, di Kelantan dan di Terengganu. Baik. Sebab itu saya kata, kalau mereka nak berbincang soal ekonomi, dia tak boleh. Dia nak bincang soal rekod pentadbiran, memang tak boleh. Sebab kalau selama ini dia boleh kata, macam mana kami nak banding sebab kami tak pernah ada peluang untuk takbir negeri. Sekarang kamu takbir empat negeri dah. Kelantan kamu dah takbir 33 tahun. Terengganu dah takbir tiga penggal. 59 dulu sekali. Kemudian 1999 sekarang 2018. Kedah kamu dah takbir dua kali, dua penggal. Mula-mula masa arwah Ustaz Azizan. Sekarang tebuk atap sanusi takbir tiga tahun. Tapi bila kita tengok rekod nak dibandingkan walaupun negeri-negeri di bawah pentadbiran pas ini mendapat keutamaan bahawa 50% daripada peruntukan pembangunan persekutuan mestilah diberi keutamaan kepada negeri-negeri di bawah pentadbiran pas ni Perleh, Kelantan, Teranu, Kedah sebab dia negeri-negeri tu Sampai sekarang mereka tak ada yang boleh tunjukkan hasil yang membanggakan Kelantan kekal sebagai negeri dengan rakyat yang paling miskin Beza pendapatan purata orang Kelantan Dengan orang Selangor, dengan orang Negeri Sembilan, dengan orang Pulau Pinang Jauh sangat saudara-saudari, saya tak payah sebut Malu Jadi bila dia tak boleh nak banding soal rekod dan prestasi pentadbiran. Kejayaan-kejayaan dia tak boleh senaraikan. Akhirnya dia main apa? Oh, Amin ni bukan Melayu ni. Amin memang bukan Melayu, dia Jawa. Jawa tak? Oh, dia Jawa. Dia bukan Melayu, dia Jawa. Oh, dia mula main lah. Saya ni nasib baik orang Terengganu. Kau tak dah lama aku kena jadi anak Cina. Dia mula akan timbul bawa dan bila dia tak boleh jawab ni. Kalau tengok jemaah menteri daripada 25 orang menteri. Berapa kita ada menteri sekarang? Dalam 27. 27 orang menteri. 27 orang menteri bukan Melayunya lebih kurang 6 orang. Itu pun dia kata, dia tak erti kira. 20 orang Melayu Islam lawan dengan 6-7 orang yang bukan Melayu. DAP ada 4. Kemudian itulah kan. DAP ada empat, PKR ada satu, lima. Kemudian uh, Sarawak ada tiga yang bukan Islam. Lapan. Maksudnya, lapan orang bukan Islam, sembilan belas orang Melayu Islam termasuklah Jawa semua tu lah. Itu pun dia kata, tak, ini bukan kerajaan Melayu Islam ni. Sebab apa? Sebab yang empat orang tu sebenarnya boleh kawal semua yang sembilan belas orang. Saya kalau nak ikut fit dah Kalau nak berlawan Saya dengan Loke Sama umur Tapi kalau tengok fitness Saya rasa menang saya Kalau bertumbuk dengan dia Macam mana dia boleh fikir Empat orang daripada DAP ini Boleh mengalahkan Semua orang 19 yang Melayu Sebabnya Macam saya sebut Dia dah tak ada modal lain Untuk dia berkempen Selain daripada bermain emosi Baik eh? Sebab itu sejak kerajaan perpaduan mengambil alih Disember 2022, mereka terus main emosi. Perkara pertama yang dia main ialah, oh harga barang naik, harga barang naik, oh kami dah seksa sangat ni, kami dah seksa sangat ni. Saya tak adalah kata keadaan dia baik seperti yang kita nak sekarang. Banyak lagi perkara yang perlu dibuat untuk menaik tarafkan kehidupan rakyat. Saya baru tengok contohnya statistik gaji terbaru. Rakyat kita sebahagian besarnya gaji di bawah 2600 ringgit. 50% daripada rakyat kita ni gaji di bawah 2600 ringgit. Memanglah kalau gaji 2600 ringgit sebulan memanglah susah. Kita tak macam ke zaman dia dulu bila harga barang naik mendadak tanya timbalan menteri daripada PAS ustaz Nik Zawawi dia kata harga barang ni sebenarnya bukan masalah pun kita tak pernah kata macam itu kita memang akui bahawa negara kita mewarisi pelbagai masalah-masalah ekonomi rakyat yang perlu diselesaikan dengan cepat eh? tapi. Dia dah ulang berkali-kali ni. Harga barang naik, hidup susah, hidup susah, hidup susah. Sampai dia lupa sebenarnya. Dalam 3-4 tahun, daripada sekarang ke 3-4 tahun lepas. Ni semua yang ada di hadapan saya yang menonton. Sebenarnya bilakah masa yang hidup kita paling susah sekali? Masa zaman Muhyiddin, saudara saya. Masa zaman kita kena kurung, masa zaman mereka yang berniaga kecil dan sebahagian besar daripada rakyat kita ini peniaga-peniaga kecil. Peniaga-peniaga kecil yang tak dapat berniaga terpaksa tutup gerai, tak ada wang untuk makan sehingga naikkan bendera putih. Itu tak campur lagi dengan kesengsaraan kita apabila kita kehilangan kaum keluarga kita. Dia ingat kita lupa sebenarnya. Tapi dia yakin bahawa kalau dia terus bermain emosi, seperti mana mereka main emosi Melayu ini makin lemah, kerajaan perpaduan ini tidak melambangkan Melayu, maka dia yakin kononnya rakyat akan percaya bulat-bulat. Sebab itu dia dah ulang, harga barang naik, harga barang naik, harga barang naik, harga barang naik. Baik, ya? Eh? Macam mana sebenarnya kerajaan mengambil tahu dan memantau harga barang? Jabatan Statistik yang mengira kenaikan harga barang tiap-tiap bulan ini ada beribu-ribu orang di seluruh negara yang mengutip harga barang tiap-tiap hari. Benda ini bukan dibuat zaman kerajaan perpaduan pun, benda ini dibuat daripada zaman 1960-an. Masa dia jadi kerajaan pun macam itu je. Macam itulah harga barang dikutip. Beza dia apa dia? Sekarang ini bila inflasi turun sejak kita ambil alih sehingga ke paras paling rendah dalam tempoh 12 bulan, dia jawab apa tau? Ah, ini angka inflasi ni tak betul ni sebenarnya. Tak melambangkan keadaan di bawah. Sebab saya pergi beli barang masih lagi mahal. Eh, zaman dia dulu boleh pula pakai angka inflasi Jabatan Statistik. Mari zaman orang, oleh sebab harga barang sebenarnya inflasi itu telah turun daripada zaman memuncak zaman dia dalam tempoh kita ambil alih ke paras 2.4% dalam bulan Jun tiba-tiba dia tak boleh kono dia kata angka ni tak boleh pakai sebab hakikatnya kos sara hidup ini terdiri daripada dua komponen satu ialah kenaikan harga barang. Semua kita tahu. Satu lagi ialah komponen gaji dan pendapatan. Orang kaya, kalau gaji dia RM20,000 sebulan, naik ayam RM1 pun, dia tak terkesan kepada dia. Isu kita ialah dalam keadaan harga naik, gaji pun tak naik. Itu masalah dia. Sebab itu bila kita ambil alih, orang tanya saya, apa kamu buat untuk menangani kos sara hidup sebagai menteri ekonomi? Pertama saya kata, keutamaan kita ialah kita mesti menghentikan kenaikan harga barang mendadak. Macam mana kita tahu kenaikan harga barang mendadak? Kerana kita mewarisinya itu daripada perikatan nasional. Harga barang yang ada sekarang yang semua orang duk mengeluh kononnya ini sebenarnya puncanya datang daripada pentadbiran mana bukan kita daripada perikatan nasional. Dalam tempoh 4 bulan inflasi naik mendadak dan kita semua tahu bila inflasi naik itu melambangkan harga barang naik dan bila harga barang naik dia tak turun dah sekali-sekali. Dia kekal di situ. Sebab itu keutamaan mana-mana kerajaan ialah memastikan bahawa ada kestabilan harga. Harga boleh naik. Sebab kalau harga tak naik, mampai peniaga. Dia nak makan apa? Memanglah harga akan naik. Tetapi harga itu perlu naik secara berpada-pada dan tidak meningkat dengan cepat supaya juga gaji yang naik itu boleh menangani kenaikan harga barang yang berlaku dari setahun ke setahun. Sebab itu, kalau tanya pakar-pakar ekonomi, mereka ada satu sasaran angka inflasi yang perlu dicapai. Kalau di Amerika Syarikat, sasaran dia sekitar 2 ke 3 peratus. Kita, kita rasa kalau inflasi 2 ke 3% itu, 2 ke 2.5%, kita rasa itu adalah paras harga yang stabil. Baik, eh? zaman Perikatan Nasional dulu berapa inflasi yang menyebabkan harga barang diwariskan kepada rakyat pada kadar yang tinggi sekarang ini? 4.8%, saudara-saudara. Kalau inflasi keseluruhan 4.8% oleh kerana angka inflasi ini adalah angka induk yang menggarapkan kenaikan-kenaikan harga mengikut jenis-jenis perbelanjaan. Dalam itu ada bakul makanan, dalam itu ada bakul minyak, dalam itu ada bakul elektrik, dalam itu ada perbelanjaan pakaian, dalam itu ada perbelanjaan perubatan, telekomunikasi dan sebagainya. Masing-masing tiap-tiap bulan kita tengok berapa setiap satu. Kita campur ada cara dia. Jadi bila 4.8% itu saudara-saudari tahu. Maksudnya kenaikan harga makanan masa itu telah mencecah 10% lebih. Sebab itu orang rasa harga barang mahal. Sebab yang orang biasa ini paling banyak dia beli barang ialah barang makanan. Dan tambah pula Barang makanan ini pula ada dua jenis yang orang beli. Satu bahan makanan mentah yang dibawa balik ke rumah. Satu lagi ialah makanan yang telah siap dimasak dan makan di rumah atau makan di restoran. Kalau macam zaman PN dulu, bila inflasi itu 4.8%, itu adalah bermakna harga bahan mentah naik tiap-tiap bulan 10%. Harga bahan makanan yang telah dimasak masak lagi tinggi. 12-13%. Sebab itu orang mengeluh kenapa ni kopi ais naik lah itu naik. Naik zaman bila? Zaman dia. Sedari -sedari. Sekarang ini selepas hampir 8 bulan lah. Kita telah berjaya menurunkan inflasi itu ke paras yang stabil. 2.4%. 2.4% inflasi keseluruhan bermakna kenaikan harga bahan mentah ialah sekitar 4% berbanding zaman dia setahun lepas lebih kurang 12% 10%. Harga bahan makanan yang telah dimasak untuk bawa balik kadar kenaikan sekarang sekitar 5% berbanding zaman dia 12%. Jadi kod mananya sebenarnya harga barang naik? Kod mana yang dia kata, oh makin teruk, makin teruk. Sebab itu saya kata kepada pengundi-pengundi yang walaun tu ikut suka dia lah. Dia nak gali lubang terjun, biarkan dia. Tapi yang rakyat biasa atas pagar, kita perlulah membuat pilihan berdasarkan fakta-fakta ini. Dan fakta ini yang sampai sekarang, pakar-pakar ekonomi mereka. Mana Razi Jidin? Mana ahli parlimen bacok? Apa nama dia? Aku pun tak tahu. Cerdik sangat. Ha. Syair Sulaiman. Mana mamat yang nak cetak uang tu? Ni ni mamat-mamat yang konon hebat-hebat pemikir-pemikir ekonomi. Mana Muhyiddin Yassin? Sampai sekarang, seorang pun tak berani melawan dan menafikan bahawa kerajaan perpaduan telah berjaya menurunkan inflasi dan menstabilkan harga dalam tempoh 7-8 bulan kita mengambil alih. Terbaik itu dia sahabat semua. Ha, satu pencerahan yang tidak boleh dinafikan. Ha, ini antara usaha yang dilakukan oleh kerajaan oleh kabinet menteri-menteri yang terbabit sahabat semua walaupun mereka mengatakan keadaan hari ini lebih susah sensar, rakyat lebih sengsara tapi sebenarnya itu hanyalah persepsi yang cuba diwujudkan oleh pihak pembangkang hari ini sahabat-sahabat semua sedangkan pada ketika era pentadbiran Muhyiddin Yassin Perikatan Nasional lah rakyat terpaksa mengangkat bendera putih ya tanda begitu payah, begitu susah hidupnya. Tapi hari ini mereka luang, uh, mereka laungkan kononnya kerajaan ini gagal. Kononnya hidup rakyat lebih sengsara dibandingkan sebelum ini. Itulah penipuan-penipuan, itulah propaganda politik murahan yang sedang mereka mainkan di luar sana sahabat-sahabat semua. Percayakah Anda bah, dengan tuduhan dengan fitnah semua itu. Jadi sahabat semua terima kasih karena bersama dengan Orang Indopo Channel Sekiranya sahabat-sahabat mau memberikan sebarang komen pandangan ya Anda boleh berikan komen Anda dalam ruangan komen Tapi ingat komen dengan cara berhemah Jangan menjadi seperti walan walanti Lebay-lebay Dan juga geng sapu bersih Ya apabila mereka memberikan komen penuh dengan hasutan Kebencian dan juga fitnah melampau Sepertinya mereka tidak punya otak Mungkin karena otak mereka tertinggal di dasar Laut Cina Selatan Alright, sampai di sini saja. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa, peribahasa mengatakan tak apapun kangkap dua ton keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dadah, tanya selera. Sekian saya daripada Orang Napa Channel. Sehingga kita berjumpa lagi dalam info dan update yang seterusnya. Sekian. Bye-bye. <tuh>